Sebab di dalam ayat Quran ini juga, dalam surah An-Nur 51 ada ayat, innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum ayaqulu sami'na wa ata'na. Dalam surah yang sama 51. Adapun sahutan penerimaan orang-orang yang beriman apabila diajak supaya mentaati Allah dan Rasulnya, maka dikatakan aku dengar dan aku taat. Okey, sekarang anak ajak antum, Rasulullah, Allah mengajak kita mentaati dia. Allah mengatakan jangan ikut jalan-jalan, yakni jalan-jalan yang ke kanan kiri, yang mana kata Rasulullah SAW, setiap jalan ini ada syaitan. Setiap jalan ke kanan ke kiri ada syaitan. Dan Allah mengatakan dalam surah An-Nur ayat 21. Betul tak saudara Musani? Cuba lihat. Ya ayyuhalladzina amanu la tattabi'u khutuwatis syaitan wa man yattabi' khutuwatis syaitan fa innahu ya'muru bil fahsya'i wal munkar. Allah mengatakan janganlah kamu ikut jalan-jalan yang ke kiri kanan kini, kerana jalan kiri kanan ini ada syaitan, langkah syaitan, dan syaitan tidak pernah mengajak kecuali yang mungkar. Di ayat yang lain, inna syaitana aduwwul lakum, syaitan itu benar-benar musuh kamu, fala fattakhiduhu aduwwa, maka ambillah dia benar-benar sebagai musuh. Apa punca saya menggaris ni? Punca saya menggaris ni sebab saya baca hadis ni. Hadis ni Rasulullah SAW menggaris. Setelah Rasulullah SAW menggariskan satu garisan, digariskan ke tepi ke kanan garisan yang banyak, maka kata Allah Subhanahu Wa Taala, hendaklah kami ikut jalan ni. Kata Rasulullah SAW juga, hendaklah kamu ikut jalan ni. Kemudian dilarang oleh Allah daripada mengikut jalan yang kanan ke kiri. Dilarang oleh Rasulullah SAW mengikut jalan ke kanan kiri. Kenapa? Setiap jalan-jalan ini ada syaitan di atasnya. Bermakna jalan banyak, tapi satu jalan yang diterima dikatakan manhaj. Kalau manhaj ni, kerana manhaj Allah dinamakan manhaj ilahi. Oleh kerana manhaj ni adalah manhaj Rasulullah SAW, dinamakan manhaj nabawi. Oleh kerana manhaj ini adalah manhaj yang diikut oleh para sahabat, maka kita katakan ini manhaj salafi. Makanya di sini berbunyi manhaj salafi. Adapun yang ke kiri kanan manhaj juga. Dua ulama besar bila penulis memperkatakan tentang manhaj ini, yang ke kiri ke kanan, siapa dia yang kanan kiri ni? Boleh ingat lagi? Siapa yang ke kanan kiri ni? Ya? Al-Mu'tazilah. Barakallahu fiik. Al-Mu'tazilah. Boleh taruh sini atau sini? Al-Qadariyah, Al-Jahmiyah. Mana-mana boleh taruh ya? Al-Jahmiyah, Asy-Syiah, Al-Asy'ariyah. Maaf, tak ada ini. Al-Asy'ariyah. Biasanya Al-Asy'ariyah, Al-Maturidiyah. Al-Maturidiyah. Siapa di sini? Hizbut Tahrir. Hizbut Tahrir. Siapa lagi? Masih takut-takut lagi. Siapa lagi? Okey. Mu'tazilah dulu, sekarang pun ada Mu'tazilah. Sufiyah. Sufiyah. Ala kulli hal, Rasulullah SAW mengatakan, sataftariq ummati ala 73 firqah kulluha finnar. Akan berpecah umatku daripada pecahan ni, daripada jalan ni akan berpecah kiri kanan. Berapa pecahannya? Sataftariq ummati ala 73 firqah kulluha finnar illal jamaah. Akan berpecah umatku kepada 73 pecahan, semua akan ke neraka kecuali al-jamaah. Yang jamaah yang ikut ni. Apa itu jamaah? Ma ana alaihi wa ashabi. Orang yang sepertiku jalannya, manhajnya dan sahabatku. Betul tak? Apa itu as-sunnah wal jamaah? Inilah yang ikut jalan ni. Banyak ayatnya menyatakan. Okey, sekarang, kenapa kita mesti ikut manhaj salaf, tak boleh ikut yang ke sini ke sini? Kerana yang ke sini itu ada syaitan. Syaitan mengajak ke mana? Makanya bila kita katakan kita tak boleh ikut Asy'ariyah, kita ikut manhaj salaf, kita tak boleh katakan saya Asy'ari, tapi saya katakan saya Salafi. Sebab Asy'ari, apa akidah Asy'ari? Di dalam akidah Asy'ari, sekali lagi, terangkum dalam akidah Asy'ari, Mu'tazilah, Jahmiyah, Qadariyah, Syiah. Percaya atau tidak? Okey, orang yang bermazhab Asy'ari, kita tanya di mana Allah? Orang yang ikut manhaj Qur'ani, manhaj ilahi, manhaj nabawi, di langit. Betul tak? Berbeza tak? Okey, kalau kita bertanya, Quran itu makhluk ke kalamullah? Kalamullah. Imam Ahmad, kalau tidak diselamatkan oleh kaum pada masa itu, didesak pemerintah mengeluarkannya, dia sudah dibunuh. Ibn Taymiyah mati di dalam penjara kerana mengatakan Quran itu
makhluk, kalamullah. Tapi pemerintah pada masa itu berkeyakinan Jahmiyah, kerana Jahmiyah mengatakan Quran itu makhluk. Orang yang akidah Asy'ariyah mengatakan Quran itu makhluk sampai sekarang. Jadi orang yang berakidah Asy'ariyah gagal untuk mengikut jalan ni. Mu'tazilah. Apa itu Mu'tazilah? Pakai akal. Sifat 20 adalah akidah Mu'tazilah, yang mana Imam Abu Hasan Asy'ari apabila berumur 40 tahun dia bertobat daripada akidah Mu'tazilah. Sifat 20 adalah akidah Mu'tazilah. Ulang lagi sekali, sifat 20 akidah Mu'tazilah. Jangan takut mengatakan, sebab Mu'tazilah sama dengan akidah Al-Maturidiyah. Asy'ariyah adalah akidahnya Mu'tazilah. Al-Maturidiyah. Kalau tidak percaya, ada satu sahabat kita, Ustaz Abdullah Qari, menterjemahkan satu kitab tentang taubatnya Imam Abu Hasan Asy'ari. Tapi buku itu diharamkan. Saya tidak tahu kenapa. Kenapa diharamkan? Kerana membongkar ni dan ni. Imam Abu Hasan Asy'ari dulu Mu'tazilah, umur 40 tahun bertobat. Jadi dia kembali kepada akidah Ahlussunnah wal Jamaah, Qadariyah. Dalam masyarakat kita ada akidah Qadariyah. Hizbut Tahrir adalah Mu'tazilah gaya baru. Makanya bila kita katakan sufi, ya, dalam sufi ini ada akidah kuburiyah. Tahu sekarang akidah kuburiyah? Menyeru orang mati. Siapa saja yang di dalam akidahnya akidah ni atau ini, maka kita katakan walaupun tidak disebut di sini, man tasyabbaha biqaumin fa huwa minhum, siapa menyerupai satu kaum ialah kaum tu. Makanya bila anda katakan minta maaf, katakan ikhwanul muslimin misalnya, banyak orang marah kerana semua tokoh-tokoh ikhwanul muslimin mengaku sebagai Asy'ariyah. Semua tokoh-tokoh ikhwanul muslimin mengaku sebagai Sufiyah. Semua tokoh-tokoh ikhwanul muslimin mengatakan Quran itu makhluk. Hatta Yusuf Al-Qaradawi. Yang Allah lihat pada kita akidahnya dulu. Berapa kali anda katakan? Makanya dari dulu sampai sekarang anda sibuk akidah, kerana kalau kita gagal akidah, semua yang kita amalkan gagal. Okey, kalau anda katakan, tak apalah Ustaz, kalau manhajnya akidah saya ikut ni, tapi yang lain-lain saya pinjam ni boleh. Seolah-olah tak apalah Ustaz, saya ikut ni. Ini pun saya ikut, ini saya ikut. Ini namanya muzabzid. Zigzag. Sedangkan Allah mengatakan fastaqim kama umir. Dalam akidah disuruh kita istiqamah. Ini yang bahaya zaman sekarang. Okey. Kuliah yang lalu saya bawa satu hadis. Hadisnya ada dalam kertas kerja yang antum dah bawa minggu lepas. Akhir zaman manusia ke kanan ke kiri. Akhir zaman fatrah manusia adalah bid'ah. Akhir zaman fatrah manusia bid'ah. Okey, saya nak tanya kepada antum. Inilah jawapannya. Rasulullah mengatakan, "Faman kana fatratahu ila sunnah faqad ihtada, faman kana fatratahu ila bid'ah faqad dhalla." Apa maksudnya? Sesiapa yang nalurinya ikut sunnah, dia dapat petunjuk. Siapa yang nalurinya ikut bid'ah, dia sudah sesat. Ana nak tanya, di mana ibadah orang di Malaysia sini tak ada bid'ah? Beri tunjuk. Itu ni saya dengan anak saya. Mana tu? Pergi Indonesia. Ada 3,000 orang yang datang dalam kuliah. Saya katakan, antum ni cuba beri satu misal ibadah orang Indonesia yang tak ada bid'ah di dalamnya. Gagal. Akidahnya, akidah orang di Indonesia, di Malaysia kebanyakannya akidah apa? Asy'ariyah. Cukup-cukup di dalam kaum Mu'tazilah, Jahmiyah, Sufiyah, Qadariyah, Syiah pun ada di dalamnya. Berjanji kan bukan daripada Rasulullah. Berjanji daripada mana? Berjanji daripada mana? Tolong matikan telefon. Minta maaf. Siapa yang bawa telefon tolong matikan. Biasa mengganggu diri dia sendiri, bukan saya saja. Ya, minta maaf. Ustaz, minta maaf Ustaz.